Hari ni nak buat review sikit pasal pam air lah. Pam air ni popularnya biasanya musim-musim kemarau. Macam sekarang kan, bulan 2 ke bulan 3, musim kemarau yang paling teruk lah. Lagi satu kat Malaysia ni, dijangka antara tahun 2019, tahun yang paling panas daripada tahun sebelum ni lah. Jadi benda ni, benda pam air ni memang sangat popular lah. Kalau kat kedai tu, habis 2-3 kali ulang kedai pun tak ada stok. Okay? Jadi pam air ni satu keperluan lah bagi mereka-mereka yang terlibat dalam bidang pertanian atau minat pertanian lah. Macam saya ni ada plan nak buat projek pertanian tapi belum lagi sempat. Jadi dah beli awal sebab ada jualan murah sikit lah. Jadi mesin ni mesin pam jenama main China ni. Jenama Lawn Top Air Cool. Okay. CC dia ini 400cc. 400cc, 10 horsepower. Dia punya pump ni, water pump dia ni bukan jenis yang 4 inci. Kalau tuan-tuan tengok dekat internet, ada jual yang 4 inci punya inlet. Ni inlet dia, air masuk ikut sini, keluar ikut sini. Tapi ni jenis 3 inci. Saya tanya orang-orang yang biasa main pump, dia kata kalau pakai inlet ni, pipe ni kecil sikit, dia punya pergi akan lebih jauh. Kalau pakai yang 4 inci punya, dia punya pergi tak apa nak jauh. Jadi kalau ikut review tu, pump ni boleh pergi sampai 1 kilometer. 1 kilometer, tapi taklah sampai segitu punya jauh nak pumpnya. Okay, ini mesin ni mesin second hand saya beli. Iklan dekat mana? Iklan dekat mudah.com kot. Okay, second hand, baru pakai 3 bulan lah. Jadi Itori mula-mula beli, start-start ada masalah sikit sebab dia tak boleh nak hidup. Tuan lama kata, tuan yang asal kata, mesin ni baru pakai 3 bulan, baru beli. Waktu tu okey, start sekali okey. Tapi bila saya pakai, waktu tu start-start tak hidup. Start-start tak hidup. Pernah sekali start hidup, lepas tu dah tak hidup langsung. Start sampai dekat 100 kali, sampai putus starter dia ni, pun tak hidup juga. Cek. Lepas tu hantar kedai lah. Cek hantar kedai. Kedai kata dia punya piston ring dia jam. Pun logik jugalah. Sebab mesin baru, pakai baru beberapa kali, lepas tu simpan. Lepas tu diesel tu kering, jam dia punya piston ring kat situ. Yalah, sebab enjin diesel ni, dia bukan macam enjin petrol. Dia tak guna plug. Tak ada plug, saya pun pening. Bila start tak hidup, apa nak diserviskannya kan? Biasa mesin rumput pakai plug, boleh tiup-tiup sikit, pergi kering dia punya plug. Ni tak boleh. Diesel tak pakai plug, dia pakai compression lah. Maknanya, kalau tak ada compression yang cukup, dia tak akan meletup sendiri. Dia punya diesel tu. Compress, boom, meletup. Dia punya diesel. Kalau piston tak jalan, memang tak cukup compression, dia tak akan hidup lah enjin ni. Jadi itu hari dia servis, kena cas jugalah. Rasa macam menyesal pun dia juga. Tapi sebenarnya saya boleh fikir, kalau mesin-mesin yang baru beli, pakai setakat sebulan, dua bulan, tiga bulan macam itu, lepas tu simpan, nak start tak hidup balik. Nak start tak hidup, apa yang tuan-tuan boleh usahakan? Pertama, kat sini. Buka dia punya air filter ni, buka dia punya air filter ni, pump sesuatu yang boleh terbakar. Contohnya macam reset ke, reset, spray reset dalam ni, dia akan masuk ke dalam piston, dalam blok tu. Ataupun masukkan apa yang senang lah. Petrol kot. Boleh lah try. Supaya at least dia boleh kita ignite. Memulakan pembakaran tu lah. Okay. Ataupun kalau yang kreatif sikit, actually dia boleh je buka sikit dia punya ni. Dia punya injap atau ni kan. Dia punya injection ni. Valve ni. Valve tu buka sikit. Lepas tu isilah dengan minyak tuti ke sikit. Supaya piston ring tu lancar semula, tak stuck kat situ. Then try start lah, insyaAllah dia okey lah. Daripada sebab mesin ni kalau buka dia punya head dia ni, dia tak boleh keluar. Piston dia tu ngam-ngam berhenti kat situ, ring tak nampak, tak keluar. Kalau macam motor tu boleh tarik blok dia, boleh ganti piston ring macam tu je kan. Ini tak boleh, dia memang tak keluar. Piston ring kat dalam, head tu kat atas. Tu nak tak nak, kena buka bawah, overhaul. Keluarkan piston daripada bawah, daripada enjin.
overhaul tu dah lain charge tu. Boleh tahan lah harga dia tu naik overhaul tu. Tapi saya dah buka enjin ini tadi dengan powerman tu. Enjin diesel ni memang simple. Saya rasa next time kalau jam semula ke tak hidup ke, saya boleh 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 buat overhaul sendirilah, ya. Sebab memang simple, dia bukan macam enjin motor kan, rumit kan. Ini tak, enjin ni memang besar-besar dia punya gear dia. Memang mudah. Saya rasa boleh. Next time kalau jam saya beli sendirilah. Apa nak terangkan part dia dulu. Ini tong dia. Tong diesel. Berapa liter? 4 liter saya rasa ni. 4 liter. Tak. Ini 4 liter, 4 liter. Ini dia punya minyak. Minyak dia. Kalau tekan bawah, dia kuat. Lepas dia matilah. Ini pula dia punya controller lah. Controller minyak dia. Dia ada kat situ. Kadang-kadang orang confused tu bang. Dia ada level S dengan O. O tu open. S ni tutup. Tutup. Ni buka. Ni buka. Kadang-kadang kita pun start macam nak gila. Rupanya ni tak buka. Sampai putus starter tali starter tu. Rupanya switch minyak tak buka. Ni buka. Ni tutup. Tutup lah. Dah tak pakai tutup lah. Okay. Okay. Yang lain tak ada apa hal lah. Ini jenis yang version yang murah punya ni. Dia kalau yang mahal. Dia ada electric starter lah. Ini memang tak ada. Memang basic edition punya. Plannya tak jauh. Saya plan untuk irrigate 2.2 ekar, 100 mata air. Kejap lagi saya akan demo macam cara nak start dia lah. Kadang-kadang cara start ni pun kalau orang tak biasa pun tak boleh juga. Sampai demam badan tu nyetat tarik benda 400cc ni pun tak hidup-hidup. Dia ada cara dia. Okay, jadi saya demo cara start dia. Okay, sebentar. Okay, kita sambung. Cara nak start mesin pump air diesel 400cc lah. Dia punya keras nak tarik dia punya starter tu. Ya Allah, Tuhan je yang tahu. Okay, pertama kalau nak kita nak test start, kita pastikan nak test start lah, belum pakai kat kebun lagi kan. Pastikan dia pump ni tak boleh run kering tau. Tak boleh pusing kering. Jadi kita kena ambil air. At least dia punya kipas tu tak panas Tak air sini. Okay. Untuk test ni tau. Tu kena ada air kat situ. Macam tu. Lepas tu, cara nak start dia tau. Sini lah. Pertama, dekat sini kalau tuan-tuan perasan, ada dia punya Swiss. Ni Swiss dia tuan. Macam ni, decompressor dia kita panggil. Decompressor warna merah ni. Boleh tekan, boleh ke ataskan. Okay. Cara dia, okay. Tekan, okay, dan tarik, tekan tu, okay, jangan lupa minyak kena buka tuan, minyak tak buka apa gila pun tak hidup tuan, okay, ke bawahkan dia, ni on, okay tu, berarti minyak kena turun lah, okay, minyak kena turun, minyak ni minyak ah, dia minyak kena buka separuh pun, separuh nak penuh boleh tapi takut menggaung enjin tu nanti kan bila hidup, okay, kunci ke separuh, okay, jap. Kunci separuh. Okay, macam tu lah. Okay. Kunci separuh macam tu kan. Okay. Okay. Decompressor dah turun ke bawah. Lepas tu tarik starter dia. Macam ni tuan. Okay, starter dia. Sepatutnya mudah tuan. Dia tak perlu susah. Saya cuba sekali start. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap. View tak bagus. Tak sini tuan. Tak sini yang boleh nampak. Okay tuan ya. Cara dia. Sekejap ya. Cara dia. Okay. Mula-mula. Itulah. Okay, cara start dia. Macam seperti itu tadi. Mula-mula tekan dia punya decompressor dia. Atasnya. Tekan bawah. Ke bawah tau sampai habis. Ini tarik separuh dan standby lah, tarik kuat. Then tarik sekuat hati lah tuan ya. So, bismillahirrahmanirrahim. Tarik. Thank you.
Okay, kita dah start, kita dah off. So nak off, buka balik, releasekan dia punya minyak lah ni. Okay, mesin ni memang kuat dia punya compression dia, bergegar tuan. Bila dia nak off tu, bergegar-gegar macam gini lah namanya. Dia memang besar, piston dia besar macam gini lah. Saya dah buka itu tadi, memang besar. Jadi bila dah sudah pakai, apa nak buat? Tutup balik minyak supaya tak overflow ke. Okay, dah minyak jimat. Lepas tu, itulah cara dia saya tunjukkan tadi. Cara start dan cara offkan dia. Pastikan bila nak start, jangan run dry. Jangan tak ada air dalam tempat tu. Kalau setakat, setakat 30 saat, boleh. Tapi kalau apa nak run sampai 5 minit, kering takut rosak. Dia punya kipas pump tu kan. Okay. Apapun benda ni, kira berbaloi lah. Second hand saya beli kan. Berbaloi. Saya dah tahu macam mana nak operate dia. Jadi semoga bermanfaat lah. Bagi yang dah biasa pakai pump ni, memang tutup mata pun boleh manage benda ni lah. Tapi bagi yang first time nak pakai enjin diesel, macam saya, first time pegang benda ni, harap bermanfaat. Okay. Alright, jumpa lagi. Okay, assalamualaikum.